Ketika sesebuah mesyuarat sedang berlangsung, pengguna sistem yang terlibat dengan mesyuarat boleh melihat butiran mengenai mesyuarat, sebarang dokumen yang dinaik turun bersama mesyuarat dan juga laporan dari mesyuarat yang lepas. Pengguna boleh mencapai maklumat mesyuarat dengan memilih jawatan kuasa yang berkenaan dan klik pada tab mesyuarat. Pada halaman ini, akan tersenarai mesyuarat yang telah lepas dan juga yang akan datang. Jika ingin melihat laporan mesyuarat yang lepas sebagai rujukan, pilih bilangan mesyuarat dan klik pada pautan lihat pada lajur laporan. Anda akan dipaparkan halaman laporan mesyuarat yang telah dipilih. Di sini, ahli-ahli mesyuarat boleh memantau perkembangan status tindakan untuk dibincangkan dalam mesyuarat seterusnya seperti perkara-perkara berbangkit. Untuk melihat dokumen berkaitan mesyuarat yang dinaik turun bersama, pilih bilangan mesyuarat yang dikehendaki. Pada kotak fail untuk mesyuarat ini di sebelah kanan halaman, ahli-ahli mesyuarat boleh memuat turun sebarang dokumen yang diperlukan. Ini memudahkan semua ahli untuk membuat rujukan tanpa perlu membawa salinan sendiri ke mesyuarat.